Sementara itu di Kelantan, seramai 24,784 pelajar tingkatan 5 dan 6 membabitkan 176 sekolah akan memulakan sesi pembelajaran mereka 2 minggu lagi. Jumlah itu melibatkan 12,757 guru sekolah menengah yang akan mula bertugas. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri JPN Kelantan, Fauzi Zahari berkata, kesemua sekolah terlibat akan menggunakan pakai prosedur operasi standar SOP yang telah digariskan kementerian sebelum ini. Di Kelantan ini, kita sedang bersedia untuk pembukaan sekolah dan apabila YB Menteri Kanan Pendidikan mengumumkan tarikh pembukaan sekolah, maka sekarang ini pun pihak sekolah di Kelantan ini telah memulakan persediaan tersebut. Beliau memberitahu demikian dalam temubual eksklusif bersama RTM ketika meninjau persiapan guru-guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Ismail Petra, Kota Baru untuk memulakan sesi persekolahan 2 minggu lagi. Menurut Fauzi, penataran garis panduan pengurusan pembukaan semula sekolah dari Pejabat Pendidikan Daerah PPD ke sekolah-sekolah telah diedarkan sejak semalam dan akan selesai pada 15 Jun ini bagi membolehkan pentadbir dan guru membuat persediaan sewajarnya. Jelasnya, garis panduan pergerakan pelajar di dalam sekolah bermula setibanya pelajar di pintu masuk hingga mereka pulang dan mereka juga akan mengamalkan norma baharu di sekolah, antaranya sentiasa mencuci tangan dan menjaga kebersihan diri. Jumlah pelajar di kelas pula antara 17 hingga 18 orang bergantung kepada saiz kelas di sekolah masing-masing. Dalam pada itu, Pengetua SMK Ismail Petra, Nur Silawati Yusof memberitahu seramai 118 pelajar termasuk 17 pelajar tingkatan 6 sekolah itu akan memulakan sesi persekolahan mereka bagi peringkat pertama. Utamakan sekolah ini 2K iaitu kesihatan dan keselamatan pelajar. Okey, jadi di mana pelajar tadi kami akan meletakkan risalah ataupun artikel berkait rapat dengan cara-cara untuk menjaga kebersihan diri dan maklumat kepada pelajar akan beri setiap masa, semasa ke semasa, dan juga kami melibatkan peranan PIBG. Selain mengamalkan penjarakan sosial di dalam kelas, pelajar juga hendaklah mengikuti SOP ditetapkan termasuk ketika ke tandas.